sama Ustaz Abdul Samad. Silakan. Silakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa mawala. Fiqh mazhab. Fiqh artinya faham. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun. Janganlah semuanya pergi berperang. Hendaklah beberapa orang duduk bersama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam liyatafaqahu. Itulah asal daripada makna kata fiqh. Liyatafaqahu maknanya untuk mendalami agama. Bukan setakat faham saja, tapi pemahaman yang amat sangat dalam. Itulah hebatnya bahasa Arab. Dia banyak kata. Ada ilm, tahu. Ada ma'rifah, lebih tahu. Fiqh, pengetahuan yang amat sangat mendalam. Orang yang faham itu disebut dengan faqih. Sedangkan jamaknya, pluralnya adalah fuqaha. Maka selalu disebut ini ahli fiqih. Hukum hakam yang terkait dengan halal, haram, makruh, mubah. Kemudian mazhab diambil dari kata zahaba, artinya pergi. Mazhab jalan pergi. Mazhab jalan yang ditempuh untuk pergi menghasilkan suatu hukum syar'i. Itulah kita kenal dalam mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ada yang diasaskan oleh Imam Abu Hanifah Hanafi, kemudian Imam Malik bin Anas Maliki, kemudian Imam Muhammad bin Idris Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal Hambali yang masyhur. Yang sebenarnya banyak lagi imam-imam kita. Ada Imam Al-Auza'i, ada Imam Sufyan Al-Thawri, ada Imam Ibnu Abi Layla, ada Imam Yahya bin Ma'in dan imam-imam yang lainnya. Tapi empat imam inilah yang masyhur sebab murid-murid mereka membukukan dan disyarahkan hinggalah pada zaman kita sekarang ini. Itu gambaran ataupun kiranya memahamkan kita apa itu mazhab dan juga dan fiqh yang bagaimana kita nak mendalami ilmu-ilmu daripada mazhab. Cumanya Ustaz, mungkin ada yang bertanya, kenapa kita ada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kita harus amalkan, nanti ditinggalkan oleh baginda. Dan kenapa kemudian ada mazhab, Ustaz? Seorang sahabat bertanya kepada Imam Abu Musa Al-Ash'ari. Abu Musa Al-Ash'ari, bini saya, rumah isteri saya dalam keadaan haid, uzur. Lepas tu dia mandi. Rambut dia ikat, dia kepang. Apakah masa mandi tu mesti dia buka baru dia siram air? Atau boleh dia siram air saja? Sebab semalam pun dia lepas mandi bersih. Tiba-tiba sekarang ni, apakah mesti dia buka rambut panjang ni atau dia siram saja? Kata Imam Abu Musa Al-Ash'ari, mesti dia buka. Dia buka semua baru dia siram air. Lepas tu sahabat yang lain datang bertanya kepada Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha. Kata Aisyah, kami tanya tadi pada Abu Musa Al-Ash'ari, kata dia mesti dibuka. Apa pendapat engkau? Kata Aisyah, tak perlu buka. Sebab dia bersih, siram saja air sampai sah. Tapi kata Ash'ari mesti buka. Abu Musa Al-Ash'ari cakap mesti buka. Kata Aisyah, apa kata Ash'ari mesti buka? Ya. Kenapa tak gundul potong sekali? Apa maknanya? Orang yang hidup pada masa itu pun pemahaman dia terhadap agama ni tak sama. Jangan mereka hidup zaman Nabi SAW, tapi untuk memahami Quran dan Sunnah memanglah tak sama. Maka kita yang awam, yang tak faham ni bertanya pada orang yang faham. Maka setengah mereka bertanya kepada Imam Abu Musa Al-Ash'ari, yang lain bertanya kepada Aisyah. Itulah asal muasal daripada mazhab. Yang bertanya kepada Ash'ari, mereka saat itu tidak sebut kata mazhab, tapi andai boleh pakai kata mazhab, ini mazhab Abu Musa Ash'ari, ini mazhab Aisyah. Jadi bila ada orang hari ini berkata, aku tak nak mazhab, maknanya engkau faham betul lah seperti pemahaman para sahabat Nabi. Sedangkan sahabat Nabi pun tak sama pemahamannya. Apatah lagi kita pada masa ini 1400 tahun selepas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya Al-Faqir Abdul Samad, saya rasa saya tak faham. Sebab itulah saya ikut ulama. Ulama siapa yang usah ikut? Saya ikut Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, maka saya bermazhab Syafi'i. Tapi saya tak salahkan guru-guru saya yang bermazhab Maliki masa saya belajar di Maghribi dulu. Sebab Maghribi pakai mazhab Maliki. Mereka guru-guru saya. Takkan saya salahkan mereka. Syafi'i saja yang benar. Yang Maliki ni salah. Macam mana kita nak salahkan guru kita? Jadi dalam masalah ini kita mestilah berlapang dada menerima beberapa perbezaan antara mazhab-mazhab pendapat yang semuanya berdasarkan daripada Quran dan Sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semua asal muasal